Iza di Perak memuncak pada peringkat awal dan merudum apabila penekangan itu berterusan. Dan yang ketiga, karena mungkin kebosanan tadi. Dan yang ketiga, masalah di Selangor apabila Pesuruhjaya PAS Selangor memberi kritikan terhadap kerajaan negeri yang tidak sepadan dengan aliran pemikir kelompok sekalian. Waktu banyak sekali kritikan terhadap beliau secara pribadi, maka saya angkat sebagai kritikan terhadap pakatan. Kedua amarah dia. Pada period Julai 2009, saya mengatakan hampir keseluruhan blok-blok yang dahulunya menyokong pakatan telah menentang paling tinggi. Karena episod Julai dan November paling banyak kritik di dalam parti pakatan, PAS, DAP dan juga keadilan. Pertama, polisi. Mereka menentang polisi pakatan yang tidak stabil, sekali begitu, sekali begini, polisi. Kedua, kepimpinan. Mereka menentang kepimpinan. Mereka tak suka kepimpinan. Saya tak tahu masuk tanya yang hormat Ustaz Idris, Nasruddin, Tuan Guru, Mursyid Doa dan segala macam. Saya tak tahu kenapa kami nak tanya Pak Nur, kenapa mereka marah. Tapi mereka dalam blog mereka marah sangat dengan kepimpinan, dengan ribuan alasan segala macam. Sehingga ada yang komen tentang pakaian, ada yang komen. Saya ambil satu contoh. Saya ni sejenis orang yang sangat terbuka. Saya ambil satu contoh. Blog dia menyokong ketua pemuda dari awal sampai akhir. Ketika ketua pemuda belum menang ketua pemuda, saya terbuka, saya buat pernyataan terbuka dengan berani. Sebab ketua pemuda menang ketua pemuda, marahnya dia kepada ketua pemuda sebab tak tanggalkan bang. Sekali ketua pemuda pakailah pakai yang bagus sikit, tunjuk kita pemimpin, tak tahu kenapa. Salah satu komen. Jadi kami ambil mereka tentang kepimpinan. Salah satu contoh, bukan kata aku tak tahu kenapa ini terjadi. Saya kata kemungkinan semua blogger-blogger ini berbincang semua penerangan, mungkin kita kena kesan, kita kena kesan. Dan yang ketiga yang dia marah ialah polisi kawan, YD yang berhormat, yang berhormat. Saya tak tahu juga kenapa secara pribadi, tapi mereka ada marah. Dan kemuncak kalau tuan-tuan tak tahu, tapi saya tak masuk data yang hal ini. Kalau saya masuk data lagi mencunak. Kemuncak apabila gagal menghalang bajet kembali. Kemuncak. Saya buka semua blog yang kami tadi 100% suruh letak jawab. Termasuk saya sendiri dalam itu. Kira-kira juga sebab saya juga salah seorang yang menggunakan internet seolah-olah implikasinya. Kalau kita jawab pada pertama tadi, di dalam kitab kerja buku surat 6 itu terdapat. W3, soalan kedua video klip. Streaming yang ada di negara kita sangat perlahan. Rangkaian pembekal broadband dan juga Silicon Valley. Dari streaming ke mesej ke semua lah sangat perlahan. Saya tak nak jawab bahagian. Saya nak jawab W3 video clip is very important, sangat penting. Kenapa video clip itu berat untuk diakses? Sebab format yang kita gunakan itu salah. Maksudnya kena panggil pakar sains teknologi maklumat untuk menggunakan metode lain. Antara metode yang paling bagus ialah shockwave, ya, yang bukan menggunakan format MV ataupun movie. Jangan menggunakan, sebab yang tak menggunakan .mv. Sebab ada lagi format-format yang lain yang juga berbentuk video tetapi dia ringan. Jadi kita nak tahu, tapi sangat penting. Bukan masalah streaming. Jangan kita menggunakan masalah streaming, kita gagal dalam pertarungan.
kita harus mencari jalan bagaimana nak memperbanyakkan. Contohnya, jika hari ini video klip tentang ucapan pemimpin-pemimpin PAS dapat disediakan dalam harakat daily itu sekali sebulan. Kadang-kadang saya tengok video klip tetap bertukar-tukar. Maka hari ini buat satu platform dari harakat daily itu P1, P2, P3, P4, P5 clear untuk video klip. Orang boleh klik kat situ koleksi video. Dia mesti tak lebih daripada 3 MB. Maksimum 5 MB. Baru dia boleh mudah download. Kena cari jalan lah. Kena cari jalan. Sebab kita mesti masuk persaingan ini. Dan saya menjawab soalan ketiga juga saya telah pesankan tadi. Dalam data web 3, Eropah amat minimal. Jerman tak sampai pun 60% percaya kepada internet sebagai sentiment politik. Pertama, saya boleh bagi alasan sebagai seorang pengkaji. Kebetulan saya juga belajar di negara Eropah. Kenapa internet tidak bermasalah di Eropah dan tidak menjadi sentimen penting? Sebab akhbar mereka sangat terbuka. Dan hampir 60% akhbar mereka adalah percuma. Konteks sesat. Pergi ke supermarket, katakan pergi ke Bilal di Australia tu, drop tak dapat segala jenis surat khabar, local newspaper dengan izin, city newspaper dengan izin, campus newspaper tanpa terlarang nak baca. Saya pernah kumpulkan semua itu sebab nak tunjuk laporan bila balik. Saya pernah belajar dekat luar negara. Dah satu box bosan. Akhirnya orang rumah saya kata, pasti kau tak akan baca lagi. Semua percuma saya kutip. Jadi mereka tak akan baca internet. Setiap jam ada akhbar yang berjalan, yang beroperasi. Itu saya jawab. Tetapi tinggi di Amerika dan seterusnya penetrasinya juga tinggi di Asia menggambarkan. Dan kenapa negara kita sangat tinggi? Saya tak menjawab. Sebab jika secara nakalah saya jawab, lebuh raya yang satu lagi itu satu arah dan mempunyai banyak pun, maka mereka sudah pastilah memilih sejenis lebuh raya yang tak ada hole tetapi segala macam arah boleh pergi. Itu saja jawapan. Kerana media tradisi kita sangat primitif, konservatif dan kuno, maka mereka akan memilih sesuatu yang sangat moden.